pun menerima sebanyak 317 cadangan logo daripada orang ramai. Cadangan-cadangan ini telah kami terima daripada segenap lapisan masyarakat, daripada anak muda hingga ke warga emas, daripada orang yang melukis di atas napkin ataupun tisu, kertas tisu, kepada orang yang menyediakan branding kit terus untuk Pakatan Harapan. Jadi bagi kami ini adalah satu perkara yang cukup memberangsangkan dan merupakan satu sokongan moral terhadap Pakatan Harapan yang dinyatakan secara terang oleh orang